tikus-tikus semuanya aja. Spesial. Pak Haji Farhan juga, Pak Haji Farhan, Pak Haji Farhano. Wow, Pak Haji Farhan. Kebesnya Yuni, ada si top imaji. Yuni official. Like Nenek boleh bantu silakan ayo nak. Nam Nenek SPG Indonesia. Buat tikus-tikus semuanya, bos. Instagram Nenek Mangga. Bos Alek. Sesambar kaya beli kuat. Dunia wis kaya kaya namanya. Blena kewong di tingkat bos Alek. Sampai
bos. Big Boss, wow, Big Boss semuanya. Alhamdulillah.